Ahli-ahli yang berhormat, untuk maklumat penghadang Lutsina telah dipasang pada blok D di antara tempat duduk ahli-ahli yang berhormat bagi membolehkan sebahagian ahli-ahli yang berhormat yang duduk di tempat duduk pegawai sebelah kiri Dewan dapat duduk di blok utama Dewan Rakyat. Pemasangan ini bertujuan bagi mewujudkan jarak pemisah untuk mengurangkan risiko jangkitan wabak COVID-19. Walau bagaimanapun, masih terdapat sebahagian lagi ahli-ahli yang berhormat yang perlu duduk di tempat duduk pegawai di sebelah kiri dan kanan Dewan serta hanya sebahagian penghadang Lutsina sahaja dapat dipasang dalam tempoh terdekat ini. Oleh yang demikian, saya memohon kesabaran ahli-ahli yang berhormat sehingga perkara ini dapat diselesaikan. Dijangkakan semua ahli-ahli yang berhormat akan dapat duduk di dalam blok utama Dewan Rakyat pada minggu hadapan selepas kesemua penghadang Lutsina dipasang. Ini diharapkan dapat memberikan keselesaan dan kemudahan seperti mana yang ahli-ahli yang berhormat nikmati sebelum ini. Saya memohon perhatian semua ahli yang berhormat bahawa pemakaian pelitup muka face mask adalah diwajibkan pada setiap masa di dalam dewan dan hanya dibuka sekiranya ahli-ahli yang berhormat hendak berucap. Ahli-ahli yang berhormat hendaklah menarik penghadang yang dipasang semasa duduk di dalam dewan untuk memastikan jarak pemisah antara ahli-ahli yang berhormat dan tiada kontak rapat antara ahli-ahli yang berhormat. Penghadang Lutsinar ini perlu ditarik atau ditolak dengan berhati-hati dan perlahan serta tidak diberi tekanan berlebihan kerana ianya dipasang untuk sementara waktu sahaja. Ahli-ahli yang berhormat, bentara akan membuat demonstrasi mengenai cara menarik dan menolak penghadang tersebut. Datuk Yang Dipertua Ahli-ahli yang berhormat, ingin mengucapkan terima kasih kepada beberapa pihak yang terlibat dalam pemasangan penghadang ini, iaitu Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri kerana telah membawa perhatian Jemaah Menteri, Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan mengenai cadangan pemasangan penghadang ini. Jemaah Menteri, Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan yang telah memberi sokongan untuk pemasangan penghadang ini. Yang Berhormat Menteri Kesihatan dan Timbalan Menteri Kesihatan yang berbincang dengan Datuk Yang Dipertua mengenai cadangan pemasangan penghadang ini. Kementerian Kewangan yang mempermudahkan urusan kelulusan untuk perolehan penghadang ini. Yang Berhormat Teru Intan yang telah memberikan cadangan kepada saya mengenai pemasangan penghadang ini. Ketua Pentadbir Parlimen, Setiausaha Dewan Rakyat dan Warga Parlimen yang menyelaraskan pemasangan penghadang ini di dalam Dewan dan akhir sekali kepada semua ahli-ahli yang berhormat yang telah bersabar dalam menghadapi senario perubahan tempat duduk di dalam Dewan ini. Ahli-ahli yang berhormat, saya ingin menasihatkan kepada semua ahli yang berhormat untuk sentiasa patuh pada prosedur operasi standard fasa pemilih Parlimen Malaysia sepanjang berada di dalam Parlimen Malaysia agar kita dapat mengekang penularan wabak COVID-19 ini. Sekian, terima kasih.